Jadi masyarakat yang bijak, elakkan daripada panik. Jaga kebersihan dan keselamatan diri dan tanggungan anda dan ikuti langkah-langkah pencegahan yang betul daripada KKM dan WHO. Peka dengan perkembangan semasa daripada info yang betul. Elakkan penyebaran berita palsu, pastikan sahih baru kongsi. Deepavali, ooringum kondadum Deepavali. Deepavali, Deepavali, ulagengum tittikkum Deepavali. Aithasi maadham varum sandosham, aananda deepam tharum ulasam. Veetil deepangal yetrungale. Selamat menyambut Hari Deepavali dengan filem-filem terbaik di TV3. Bersama Sherry, pasti ceria. Anda pastikan tertunggu siapa artis dan topik baru. Borak sambil menimba ilmu, inspirasi pada generasi baru. Izinkan ku mencuri bayangan wajahmu, izinkanlah. Izinkan ku mencuri hayalan denganmu. Maafkanlah, sayang. Maafkanlah. Pentas telah tersedia. Debaran kini terasa. 30 buah lagu bakal bersaing untuk merebut tempat di Anugerah Juara Lagu ke-35. Saksikan 3 hari penuh debaran di Music Music 35 separuh akhir. Pada 20, 21 dan 22 November ini, 9 malam secara langsung di TV3. Coronavirus, kumpulan virus besar yang boleh menyebabkan demam, selsema, sehingga lebih kronik sindrom pernafasan akut teruk SARS atau MERS-CoV. Penularannya di Wuhan, China disahkan sebagai virus baru 2019 nCoV. Jika seseorang itu batuk atau bersin, kuman boleh merebak kepada orang lain yang berhampiran atau bersentuhan dengan individu yang dijangkiti. Apakah simptom nCoV? Antaranya demam, batuk, sakit tekak, sesak nafas, ada sesetengahnya sehingga menyebabkan muntah, cirit-birit dan dibimbangi boleh menyebabkan kematian. Segera ke hospital untuk pemeriksaan. Namun setakat ini masih belum ada vaksin untuk pesakit coronavirus. Sentiasa ingat cuci tangan dengan air dan sabun dan guna sapu tangan atau tisu jika batuk atau bersin. Elakkan daripada memegang mata, hidung dan mulut. Pakai penutup mulut jika melawat orang sakit atau mengunjungi tempat orang ramai. Diabetes atau kencing manis merupakan sejenis penyakit yang bukan sahaja berlaku dalam kalangan orang dewasa, namun kanak-kanak juga berisiko menghidapinya. Dianggarkan lebih 1 juta kanak-kanak menghidap diabetes di seluruh dunia dan angka ini dijangka akan terus meningkat pada kadar 3 hingga 5% setiap tahun. Apakah puncanya? Ikuti perbincangan mengenai diabetes dalam kalangan kanak-kanak di Hello Doctor hari ini 5:30 petang hanya di TV3.